Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dah 22 tahun baru saya follow Perhimpunan Agung UMNO. don't worry, that is only tactical, okay? No, okay. I tengok ucapan ni bagus. And then you have to mention MT. And then end of call kita nak finish again. Tapi kalau you dah fikir mandat tu, okay lah. Cuma ada kerja sikit dengan MT je lah. Itu senang aja. Sebab dah solid dah tu. Mudah. Itu I tengok tu juga. Itu tengok congratulations lah. Aku dengar ucapan tu. Bukan main. You ialah dengan orang duk dengar tu. You tahu siapa cikgu saya kan? Good. I'm very impressed. Ini cikgu, proud of you. Cikgu, thank you. Cikgu saya yang ajar ucapan ni orang yang saya dengar cakap ni. Apa dia, kita pun bila ada ini Kak Adila punya kita punya MKT, dia punya MPP. Okay. Dia duduk gelap. Aku tak hampa kerja apa ni. Dia ikut Perhimpunan UMNO. Kita Kak Adila tau. Apa yang duduk sibuk pun. Dia orang gelap. Tapi dia tu, presiden pun dengar. Saya dengar sebab penting saya nak bincang dengan dia. No, good. Cuma orang yang tak tahu background macam mana DAP, dia worry lah sebab ini. Tapi bila naik conclusion tu, of course jauh lebih baik daripada keputusan MT. Betul. MT kata tunggu elections. Betul. Ini tidak, anytime. Bila perhimpunan memberi mandat kepada presiden, that is much easier than usul. Betul, mood tu clear, mood tu dah memang solid dah, semua berdiri dah keluar kan. Betul. Sahidah dia go against that motion tadi pun kena boo 5-6 kali. Betul. Cuma nak get, everyone can get one minister resign dulu, tapi tak ada berani lah saya kuasa. Penakut. Dan yang perak je lah, pernah Samsul je yang boleh. Betul. Kalau dia boleh kata, then one or two days ni nampak saya respect mood perhimpunan, saya orang UMNO, saya patuh ambil. Dan siapalah, kita tengok siapa. Tapi good lah, thank you, congratulations. Thank you for your concern, thank you for your moral support. No, aku follow, kira aku kerja aku dengan pimpinan UMNO, ni yang benda punya kerja aku. After 23 long years. Yeah. Okay, dia dengar, I follow sikit, tapi tak ada dalam cari ni. No, tak subjek analyze. Tapi macam ucapan pembukaan tu memang ada, boleh agak dah, that's okay. Nanti punya debate memang bagus lah, all the fungsi perhubungan bagus. Syahidah pun kena teruk. Then finally itu bagus, yang Jazlan ni bagus lah, Jazlan ni. Memang kita tak ada kendian sekali. Nak sapu yang 50-50 tu, that is the problem. Good. Itulah, you punya pengulungan orang bukan confident about, bagus. Thank you. Thank you so much. Jadi kita jumpa Selasa ke? Malam. Ha? Okay. Time sikit. Ya, biasa. Okay? Okay, alright. Okay, cuma now tak habis tau. Kita ada sikit lagi tu. Nak kena, because kalau katalah you dapat mandat, then dia tak, maknanya kena emergency MT tau. Tak apa. Okay, I can do it. Kalau buang sidik, bukan nanti aku ngantak, mana juga tak boleh jawab. Macam sekarang. Okay. Okay. Hopefully dia nanti bagi, you have a few days kan? Okay, right. Okay. Thanks okay. Lah, good lah. Alhamdulillah lah. Beritahu Midah lah, ini first time Anwar bangga. Okay, bye. Nanti lah, aku nak report kat Kiai. Okay. Assalamualaikum.